Hey, don't forget to follow, eh? Hai guys, assalamualaikum. Video baru untuk korang semua. Yeay, cepat ye. Yeay. Yeay. Okay, hari ni 8/11/2019. Hari jadi wafia yang ke berapa? Tiga. Yeay, wafia dah 3 tahun. Yeay. Tiga. Sebab wafia suka princess. Tiga. Sebab wafia suka princess, kita buatlah kek princess. Yeah. So, dia mini princess. Cantik kan kek dia? Yeah. So cute. Cantik. Yeah, you like it? Yes. Yes. Mana fire? Okay. Fire sini. Kita fire, nanti kita nyanyi. Okay. Bapa pegang sebab fire. Tak boleh cocok. So kita fire. Kita pegang lah bahaya. Fire. Okay, fire. Okay, ready eh? Ready? Okay. Ready? Ya. Okay, push sikit. Mama. Happy birthday to you. Masuk ke? Happy birthday. Habis. Dah lemau dah. Habis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dia nak lilin. Tak, kena cari. Ada. Lilin tak ada lah. Ada tapi ni dah habis. Ada tapi kena cari. Ini dah lemau. Okay, kita break kejap. Mencari lilin. Rosak kan? Okay dah. Simpan. Stop kejap. Okay, lilin tak jumpa. Ada bunga api. Kita pakai bunga api dah. Abaya. Okay, jauh sikit. Abaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Afia. Happy birthday to you. Lagi sekali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Afia. Happy birthday to you. Yeay. Bunga api. Terbakar nanti dia punya rambut. Dah siap. Kam, okey dah. Habis. Yeay. Okay, kita siap buat. Mama, dah takut. Dah takut tak apa dah. Habis dah. Okay. Dah tak ada. Nanti esok kita potong lain. Okay, dah. Kita nak potong kek. Wih, dia terpotong. Okay, potong-potong. Sekali. Okay, one. Habis terpotong dia punya dress. Wow. Lagi. Lagi apa? One, two, three. Kek. Abi, princess tak jadi princess. Okay. Happy birthday, Wafia. Wow. Ui. Ui. Tali keluar. Yeah. Yeah. Ha. Ui. Okay dah. Ada mau pipi. Apa pinggan? Ada mau. Mana? Don't play. Nanti bapa ambil mangkuk. Yeah. Nah. Nanti. Okay. Wow. Tak nak kek. Sini. Dah. Sini. Nah. Dah. Wow. Nak kek. Nah. Ni. Ni. Mana kek? Sini. Okay, bawa potong lagi. So, selamat hari jadi wafia yang ketiga tahun. Semoga membesar bagaikan juara rajin. Rajin. Dengan malas. Dengan sepak. Okay, jadi budak pandai, okay? Ya, habis kek ni. You want a cake or not? No. No? Bapa dah potong ni? Yeah, princess. Princess. Princess tak ada kaki. Princess. Oh, princess. Nak skip nak princess ni? Kita cabut. Princess. Sayang. Dah. Yang awak princess lah, same. Okay? So, cabut mami ada? Ada. Cabut mami. Semoga membesar. Lebih cantik. Macam mami. Gitu. Tapi walaupun anak dah 3 tahun, dah 3 tahun tak beranak, still tak kurus ya. Thank you, Yaya. Itu salah siapa? Salah diri sendiri. Semoga membesar jadi anak yang soleha, rajin belajar, yang depan at school. Yeah. Makin cantik. Yeah. Lagi kuat berangan. Oh, itu Yaya. Mana ni? Okay, makan. Kan. Apa nak ni? Mana boleh? Apa? Buat iklan. Okay. Cepat. Bagi ucapan dekat adik. Happy birthday, Wafia. Cakap happy birthday, adik. Happy birthday, Yaya. Happy birthday. Happy. Happy birthday, Yaya. Kita Ryan. Cakap. Happy. No. Okay, tak sayang adik ke? Happy. Nanti cakap ke Ryan cakap. Happy. Cakap lah. Happy birthday, Yaya.
Yeay. Dia je. Diram yang Tuan Puteri dah makan kek dah. So itu je lah kita orang punya simple celebration dengan Wafia dengan abang ni orang. So maybe kita akan celebrate lagi. Mungkin lah. Tak sure tapi inilah celebration kita orang. Abang. As family. Abang. Yes. Sedap. Okay, so itu sahaja untuk video kali ni. Terima kasih kepada korang semua kerana terus menonton kita punya video. Tengok kelakuan kita orang yang semakin membesar. And yeah, that's it for this video. Happy birthday Wafia yang ke 3 tahun. Yeay. Tiba-tiba cermin. Cantik kan? Say bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Bye. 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 Thank you. Bye.